Sebab dia kata duit yang dikeluarkan tu untuk, uh, aktiviti -aktiviti dia spend untuk aktiviti-aktiviti dia. Tahu lah. Bercerita uh, tentang apa orang kata uh, apa yang berlaku dalam negara kita, apa yang ada apa kemungkinan-kemungkinan yang berlaku ada orang tak puas hati dengan cek, cek, apa yang saya cakap tadi kan saya kata UMNO akan gabung dengan PAS kan uh, ingat tak Tok Umat kata uh, gabungan ini adalah gabungan part, uh, gabungan kerajaan bukan bukan gabungan parti kau tengok tak? Ha? Ha, adalah lagi <coughs> Okay. ingat eh uh, bukan ingat bukan ingat baru je ha, uh, ni saya nak tunjuk tuan-tuan nanti kan ha, uh, ok kejap mana kisah right uh, okay. kan saya kata tadi tu kan kalau tiba-tiba ada gabungan ni baru ni 9 jam yang lalu eh? UMNO hanya kerjasama dengan PH tubuh kerajaan dan bukan parti Tok Mat kata UMNO barusan ini hanya bersama dengan Pakatan Harapan tubuh kerajaan perpaduan untuk menguruskan negara bukan bekerjasama dengan parti dalam gabungan itu. Ini kerana AMNO mahu menyelamatkan ekonomi negara dalam keadaan tidak memendu, memandu, memandu tidak menentukan memandangkan tiada kerajaan dibentuk ketika itu. Ha, tonton ingat, eh. Okey, faham meh? Okey. Jadi dan ini bukan kali pertama AMNO kata demikian. Dan saya tak salahkan AMNO. Tonton faham. Saya tak salahkan AMNO ini adalah perkiraan politik ni bukan perkiraan UMNO ini jahat ke kita ni tak uh, adalah ini adalah logiknya secara logiknya kaya nampak kalau the way forward bagi UMNO dan the way forward bagi PAS kalau dia nak jadi kerajaan adalah dengan pembentukan dan penggabungan ini pada pandangan saya tuan-tuan ada orang kata kenapa kau cakap macam tu dia ini macam ni lah saya tak cakap pun bukanlah bodoh sangat UMNO dengan PAS ni tak fikir benda tu kan kalau orang macam saya ni yang biasa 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 besha ni boleh tu fikir kan takkanlah orang macam dia orang tu tak boleh nak fikir logik tak kan orang macam dia orang lagilah boleh nak fikir uh, struh, betul uh, legging <laughs> bukan legging tak ada lag ke lag ke tak lag kan uh, sekarang ni kali kedua ni live kali kedua uh, ada lagi ya ada lagi ni like, like, live kali kedua <laughs> Um, okay, lag. Uh, memang ada lag. Hmm. Uh, okay, tak apa. Jadi dia okay lah tu. Uh, <coughs> bro Is agak-agak PKR kalah kat Sabah nanti Izzah ke Pudin ni kena tanggung Frankie tanya dia tak ada siapa yang menanggung lah bagi saya Sabah ni dia bukan satu test bed yang sebenar untuk menentukan uh, general perang sebab saya nampak Sabah ni adalah satu tempat uh, sorry Sabah dia ada tim dia sendiri yang akan uh, menguruskan untuk pilihan Raya Sabah. And dia ada tim dia sendiri untuk mengira, apa, menguruskan pilihan Raya Sabah. Dan uh, pengurusan di dalam, di dalam pilihan Raya Sabah nanti berkemungkinan besar pusat tak masuk campur banyak sangat lah. Kan, uh, pusat tak masuk campur banyak sangat. Dan uh, bukan salah Saifuddin, bukan salah Rizah pun kalau tak menang banyak. Sebab yang bertanding pun dia orang tak banyak. I think dia orang bertanding pun mungkin dalam maksimum 20 kerusi daripada 70 lebih kerusi kot itu pun kalau dia bergabung dengan sama ada UMNO atau JRS atau kedua-duanya lah uh, okay thank you Bazura hashtag murba terima kasih alright alright uh, bro is pembelot parti <laughs> Jamaluddin Hussein uh, orang parti kan Jamaluddin cabang mana <laughs> orang parti <laughs> nantah PKR pun tak, tak pernah masuk kan you, uh, extreme. Okay, terima kasih. Dia, dia jadi benchmark bukan untuk menentukan sama ada Nurul dengan Saifuddin tu berjaya atau tidak untuk menentukan kemenangan sebab Sabah ni dia dia in such way PKR ni bertanding tak banyak kursi even Pakatan Harapan as a whole pun tak banyak kursi I think DAP pun sedikit Amanah lagi lah sedikit PKR I think belas-belas kursi je sebab uh, dia orang lebih utamakan parti lokal lah untuk uh, terutama macam GRS warisan UMNO lokal kan? walaupun UMNO tu bukanlah parti lokal tapi di mana dia tak berapa nak uh, tak berapa nak macam mana nak kata Um, tak berapa nak pertanding banyak lah itu point saya jadi nanti dia akan bergabar, berharap kepada gabungan kalau dia tanya pada saya sebenarnya lebih baik PKR Sabah pergi atas tiket solo kan maksudnya dia bertanding atas tiket solo whoever menang nanti kalau dia ada kursi yang banyak then gabung lah ha, saya nampak macam tu tapi mungkin dia orang berkira kalau sekiranya dia pergi tiket solo dia bertembung ni antara UMNO dengan JRS dengan warisan whoever yang dia nak gabung nanti mungkin peluang dia menang tu agak susah lah kan hmm. Um, okay, alright. Um, suhu Sabah semakin naik. Ah, ha, iyalah. RR Real Reform Thank you Hashtag Real Reform eh. Is pendedahan Faizal Rahman Tentang sistem pemilihan yang pincang Menipu dan sukarnya Kenapa Datuk Sri Anwar Tak campur tangan Dan buat sesuatu Razani Zakaria tanya Saya rasa Faizal lah cakap panjang lah Benda tu kan um, Saya cakap tentang sistem ni Bukan sekarang Faizal baru cakap sekarang saya cakap tentang sistem ni daripada 2018. Pemilihan parti 2018. Tapi masa itu saya tak buat live lah. 2019 saya tak buat live. Saya cakap tentang sistem ni 2022 dah. Masa tu saya tolong Hans Aizai. Kan? Bukan saya saya nak... Ni. Saya saya dah nampak dah benda tu lama kan. Benda tu dah lama. Cuma beza 2022 dahulu. Kalau saya cerita ni banyak detail lah. Banyak detail. Tapi benda tu dah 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 dah, dah berlalu dah Rafizi pun dah kalah Nizah pun dah menang so bagilah dia orang buat kerja dia kan. tapi kalau Faizal nak teruskan dan nak bawa saya dengar dia nak bawa ke ROS dan sebagainya teruskanlah bagi saya tak ada masalah itu hak dia lah dan ada yang tanya tadi kalau sekiranya ROS mengatakan bahawa pemilihan itu batal macam mana is uh, kalau pemilihan itu batal dia ada dua kemungkinan satu parti itu mungkin dibatalkan uh, macam mana yang berlaku pada UMNO kalau cukup bukti kalau buat ke mahkamah macam yang berlaku di tahun 1988 ataupun pemilihan semula akan berlaku dia depends Alright. Okay. Uh, harap Upko Sabah dapat lebih kerusi di Parlimen Sabah. Saya payah sikit lah Upko ni. Saya tak nampak lah Upko ni boleh pergi jauh. PKR lemah akibat terlalu ikut parti gawangan. Patutnya jaga kedudukan parti biar kuat. Bila lepas pilihan raya tak cukup kerusi baru bergabung. Apapun dah uh, Datuk Seri Rafizah Raya terbaik. Dia kadang kita tak bergabung pun susah juga. Um, saya saya kata ini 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 pandangan politik lah. Bila kita dia macam ni kadang-kadang dia bukan kita kena saya ada juga pandangan saya terhadap keputusan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang saya, saya tak setuju terutama tentang GPS uh, memberikan hak MA63 bukan saya kata jangan bagi hak tu tapi sebenarnya ada sebahagian benda tu bukan MA63 pun dia bukan MA63 tetapi dia minta dia minta dia minta dan diberi terus sepatutnya kita ada rundingan kita kena tengok win-win situation saya cuma ambil contoh pemberian gas 20% kepada Sabah tu aggregate sebagai aggregator sebagai yang Uh, distribute gas tu, bagi saya, saya tak setuju 100% bagi pada Sarawak bagi saya, lebih baik Petronas buat uh, apa orang kata, JV dia JV dengan Sarawak dan dia jadi main player Sarawak hanya benefit daripada situ tapi bukan dia bagi distributor tu terus saya kata, bukan saya nak menentang tak suka orang Sarawak, saya orang Sarawak lah bukan isu tu, isunya saya tak nampak capability Petros sebagai pemain uh, apa orang kata, sebagai in, apa uh, industrial player dalam menyebarkan dalam uh, gas distribution sebagai aggregator aggregator gas ni berbanding dengan Petronas. Dan orang luar dia tak kisah tentang politik kita tuan-tuan. Dia kisah tentang siapa yang jual. Kalau dia tak confident dengan kita, dia lari. Saya bagi contoh Conoco Philips itu kan. Conoco Philips eh dia buat uh, dia tak dia batalkan investment dia bernilai lebih kurang 6 bilion di Sarawak dan akhirnya pergi ke Sabah. You see? Dan uh, another one is Thailand punya company lah tapi yang tu more kepada saya baca more kepada Indust apa teknologi lah rather than investment tapi tak apalah habis lah kat situ um, Noah buat begitu sebab nak raih keuntungan politik je um, in a way lah semua tapi kalau fikir betul-betul ni romantik semua sebab keuntungan politik tak ada orang yang dalam politik tak ada tak ada keuntungan politik dia bukan isu keuntungan politik dia tak untung pun kalau kita fikir keuntungan politik tu <laughs> kalau keuntungan politik bukan macam tu cara dia Adakah kemungkinan pertandingan tiga penjuru pada PRU 16 Nizam tanya? Uh, tiga penjuru di antara siapa? Adakah di antara PKR, DAP, sorry, adakah di antara PH, AMNO dan juga PAS? Ataupun dengan Bersatu, uh, which one? Kalau sekiranya uh, gabung AMNO dengan PAS, kemungkinan adalah di antara pakatan harapan bertembung dengan AMNO uh, PAS lah. Bersatu kalau ada pun tiga penjuru dengan bersatu lah kalau macam tu. Unless kalau kita jadi ya memang memang menjadi lah maksudnya memang kita confirm masuk um, kerajaan perpaduan ni, kerajaan badani perpaduan ni masuk tanding, ada kemungkinan dua penjuru dengan perikatan nasional. Tetapi looking at uh, bagi saya Johor dengan Melaka nanti akan jadi penentulah. Next year PRN Johor dan juga PRN Melaka. So kita akan tengok adakah Johor dan Melaka tu macam mana yang berlaku PRN yang lepas kerajaan gabungan tetapi masa pilihan raya tak bergabung tuan-tuan ingat tak? masa pilihan raya tak bergabung kan masa tu um, UMNO bertembung dengan PAS dan juga bersatu dalam Perikatan Nasional Okey. sujukan elok Petronas JV dengan Petros yeah. tamak Bang Jun ni lah dapatkan Sabah yeah. Sebelum ini kena bergabung juga walaupun sesama musuh sendiri. PRU16 sama juga sifirnya. Sebelum ini kena bergabung juga walaupun sesama musuh sendiri. Sebelum ni bila Alam Syah kita bergabung? Ada ke? Tak pernah kan? Tiga penjuru ni maksudnya apa? BN, PN, PH. Tiga penjuru ni kalau saya nampak pun BN takkan berani pergi seorang-seorang. Ini saya terus terang cakap BN kalau dia pandai pandai baca uh, kata signal on the ground dia takkan pergi seorang-seorang dia takkan berani pergi seorang-seorang habis dia uyup dia so kalau dia nak pergi pun either dia gabung dengan PAS atau dia bergabung dengan Pakatan Harapan it's either one dia takkan bergabung dengan bersatunya bersatu ni dah habislah. bersatu pula dia takkan pergi seorang-seorang dia, tak, dia tahu pun dia dia macam menolak juga dia tak berani nak pergi seorang-seorang it's either dia akan pergi dengan PAS atau dia akan bergabung dengan amno tapi dia tak akan bergabung dengan amno nya kenapa bersatu dan bn ni tak bagi seorang-seorang tuan, tuan kena ingat eh sekarang ini mandat untuk membawa suara orang Melayu ni is no longer bn dan juga bersatu tahu sekarang ni orang dah mula beralih kepada pas orang Melayu ni dia tak undi pakatan harapan orang Melayu kita ni tak undi pakatan harapan tapi dia tak undi amno juga dia tak undi amno juga dia pergi kepada kepada um, pas ada orang UMNO marah saya kalau saya cakap macam tu kan dia kata macam ni lah saya kata jangan delusional lah hadapi realitinya kalau tak kenapa UMNO tak boleh menang 30 kursi pun tapi PRK tu membuktikan sebaliknya is it? is it? iyalah kita menang you all menang kat Nenggiri lepas tu you all menang di kursi yang you menang macam dekat Pahang ok lah tapi PRK ni bukan penentu kepada apa keputusan yang akan berlaku dalam pilihan raya yang akan datang itu bukan penentu keputusan keputusan yang sebenar. PRU ni lain, mood dia lain dan even PRK berlaku tapi PRN kita tengok. PRN enam uh, negeri yang lepas. Kita adalah kerajaan tapi tengok macam mana kita agak terbalik pada waktu itu. Uh, taklah kalah tapi tak menang besar kan. Selangor pun kawasan menteri besar sendiri, 3 dun, 2 dun dia kalah. Kalah dengan Azmin, kalah dengan siapa nama dia? Uh, Hilman. Tinggal dun menteri besar je ketua Tun Ame je tinggal. Tapi tiga-tiga tu sekawan lah. <laughs> kan, dulu tiga-tiga uh, tu sekawan lah. Uh. Um, susah juga ya pas dan BN bolak balik, -balik padan muka. Susah juga pas dan BN bolak balik, -balik padan muka. Hmm. Pas dengan BN ni kata susah tidak. Dia at the end of the day dia keputusan politik. It's political decision. It's never been about macam macam kita selalu kata lah kan. Dalam politik ni, there is no such thing as permanent enemy and there is no such thing as permanent friend. Yang permanent ni, tuan-tuan je. -tuan, Orang yang main bawah-bawah politik bawah-bawah ni je yang pemenang Dia dalam politik tak ada Tonton tengok PAS Eh PAS tu apa yang dia tak benci dengan UMNO Apa yang dia tak kata UMNO Apa yang dia tak kutuk UMNO Apa yang dia tak sumpah serana UMNO Tapi tengok 2020-2022 PAS dengan UMNO bergabung PAS dengan DAP Bergabung bukan main Siap cow mulut lagi Siap berpeluk lagi Sekarang tengok macam mana PAS maki DAP Kan So, daripada segi politiknya itulah dia. That, that's the dynamic of politics. Itulah permainan orang politik. Kita nak kata macam mana? Kan? Uh, Dahlah dengan PAS tu fed up nanti jadi liability pada GR. GR tu apa? Menyusahkan. <laughs> pejuang macam mana pula? Pejuang out lah. Pejuang jauh daripada politik lah. Pejuang ni dia tak ke mana dah. Bagi saya, tuan-tuan ada dengar kan nama pejuang sekarang ni? Kan? <laughs> Uh, saya tak nampak lah, pejuang ni dia setakat politik yang sekarang ni tunggu... Tunggu... Tak lah, tunggu Mahathir tak ada lagi kot. Kan? Walaupun Mahathir tu bukan dalam pejuang. Ada orang kata, bila masa Mahathir pejuang? Bukan, saya bukan kata Mahathir pejuang. Tapi kita kena ingat anak dia siapa? Pejuang ni. Eh, sorry. Uh, peng, peng, uh, uh, presiden pejuang siapa? Anak pada Mahathir. Kan? Ya dia dia bolehlah kata apa-apa sekalipun. Tapi ujungnya adalah pejuang tu akan ditentukan... Uh, oleh uh, ada political power ke waktu tu punya political will nama Mahathir dan juga duit dia sekarang masa sekarang kita tak dengar pun uh, pejuang punya punya cerita kan macam senyap je muda macam mana prois muda pun samalah sekarang ni dia bergantung harap kepada nama uh, nama Said Saddiq kan lain daripada tu selain selain daripada Said Saddiq tonton tak pernah dengar gerakan ini dibawa oleh muda ni Bobo ni Syed Saddiq dia tidak bersalah di mahkamah rayuan tapi SPRM merayu lagi untuk mahkamah persekutuan itu pun satu isu juga sebenarnya kan bila saya baca judgement saya tak baca judgement lah saya baca dekat Sok khabar kan macam mana uh, Syed Saddiq boleh tak bersalah kan dia kata sebab tidak ada mens rea ada orang tulis komen mens rea actus serius sorry dia tak ada actus, serius dia tak, actus serius ni perbuatan mens rea ni niat dia tak ada perbuatan tu dia kata sebab dia kata duit yang dikeluarkan tu Dia spend untuk uh, Aktiviti-aktiviti dia Tahu lah Hakim ni saya rasa dia faham Dia matlamat tidak menghalalkan cara Tonton contoh lah tuan-tuan tonton, tonton pergi ambil duit, curi duit Duit tu tuan-tuan spend bagi kat rumah Anak yatim, tuan-tuan dikira mencuri ke tidak? Saya berulang, tuan-tuan pergi Rompak rumah orang kaya Rompak pak rumah dia ambil emas ambil duit tunai dia lepas tu semua duit 100% tuan-tuan bagi ke rumah anak yatim tuan-tuan dikira mencuri tak? masih dikira merompak tak? jawapan ya yeah. undang-undang ni tidak ada istilah matlamat menghalalkan cara saya baca tu I might be wrong on this lah Hakim kata bahawa memang Syed Saddiq keluarkan lebih RM500,000 tanpa kebenaran daripada bersatu tapi kemudian dia spend benda itu memang 100% kepada aktiviti-aktiviti membantu rakyat bukan kedua itu untuk membantu rakyat Matlamat tidak menghalalkan cara. Kalau dia pecah mana, dia pecah mana, regardless macam mana dia spend duit tu, itu tak penting.